Tapi kita BM daripada depa last 2 or 3 SEA game, kita telah menengahkan pemain-pemain muda. Kita punya age tu dah makin lama makin turun. Ha? Maksudnya makin lama makin muda. Kerana proses membina pelapis itu berlaku. Dan dan kita berharap di SEA game ini kita mahukan pemain-pemain kita menggunakan sepenuhnya peluang dan opportunity yang diberikan untuk mereka menunjukkan bahawa mereka deserve to be the next so-called echelon of the current set of senior players. Kem Negara menghantar wakil persorangan lelaki yang akan dibarisi dengan Leon Junhao, Ong Ken Yen dan Jackie Kok. Manakala wakil persorangan wanita ialah Tan Zing Yi, Siti Nur Suhaini Azman dan Wong Lin Ching. Malaysia turut menghantar masing-masing 2 gandingan bagi bergu lelaki, bergu wanita dan bergu campuran. Edisi Hanoi tahun lalu, skuad badminton negara menamatkan saingan dengan membawa pulang 1 pingat emas, 2 perak dan 1 gangsa.